Inilah pertarungan antara dua jejaka. Di sebelah kanan, Sigara, Mat Gedebek. Abang ni mana reti nak pika awak? Tak reti nak pika perempuan ni. Dan di sebelah kiri, si Gatal, Dolah Z. Yang pastinya Cikgu Muni akan jadi hak aku selama-lamanya. Jaga elok-elok kedua isteri Cik Dolah, ya? Siapakah yang dapat menawan hati Cikgu Murni? Mat Gedebek, Isnin ini 8.30 malam, Skrin di 9, saluran 119.